selamat datang ke Meletop. Nama saya Aida Jebat. Yes, apa soalan dia? Perkembangan terbaru, muka saya semakin kembang. Itulah pastilah. Okay, saya sekarang tengah syuting satu drama dari novel yang bertajuk Isteri Separuh Masa, iaitu Isteri Part Time lah. Arahan Michael Ang untuk Astro. So, upcoming pun akan ada satu lagi drama untuk Astro juga. Bertajuk Mate dari novel juga. Sekarang novel semua laku lah sebab Aida Jebat kan? Aida Jebat diberi peluang untuk mengarah filem. Filem yang macam mana dan apa tajuk dia agak-agak? Okey, kalau saya diberi peluang untuk mengarah filem, saya mungkin akan buat filem maybe ada alien ke, dan alien ni biasalah yang jadi muka alien tu ialah Nabil dan Lola. Kau siap kau masa tu? Okey, tajuk dia saya tak fikir lagi, nanti saya tengoklah kalau apa tajuk yang sesuai. Okay, tajuk dia mungkin Aida Jebat mengalienkan orang lah kot. Yes. Aida, cuba buat ABC terbalik. 1, 2, 3, mula. Z, Y, X, J, K. Saya tak boleh. Saya tak boleh buat terbalik. Okay. S, T, no. L, T, U. Salah. Lupakan you. Okay, kepada semua peminat saya. Ada ke peminat ni? Okay, terima kasih. Kepada semua warrior saya, menjadi orang akar tau. Terima kasih kerana beri sokongan yang padu kepada Aida Jebat. Terima kasih banyak-banyak. Sebab kawak semua saya berada di sini. Terima kasih banyak-banyak. Terima kasih banyak-banyak. Merepot. Bye. Macam kek.